Ramai berlumba mengejar kejayaan, menghabiskan masa bertahun-tahun membaca buku, menghadiri kursus demi kursus, tetapi masih terperangkap dalam rutin yang sama. Kita sering tertanya-tanya, mengapa ada yang kurang pendidikan formal mampu meraih kekayaan menimpah, sedangkan ramai graduan cemerlang masih bergelut dengan keuangan. Kisah saya sendiri adalah bukti nyata. Saya bukan seorang bijak pandai, pendidikan formal saya pun biasa-biasa sahaja. Namun, hidup saya berubah drastik, segalanya berubah setelah saya memahami satu perkara yang tidak diajar di mana-mana universiti. Perubahan persepsi diri adalah kunci kepada segala transformasi. Dulu, saya percaya kejayaan hanya datang melalui kerja keras tanpa henti, hasil yang melimpah ruah. Tetapi, semakin gigih saya berusaha, semakin terbeban saya rasa. Akhirnya saya sedar, masalahnya bukan apa yang saya lakukan tetapi apa yang saya fikirkan tentang diri saya, tentang wang, tentang hidup. Masalahnya terletak dalam diri, dalam persepsi saya sendiri. Mungkin anda tertanya-tanya, bagaimana persepsi mampu mengubah nasib? Persepsi membentuk pandangan kita, cara kita mentafsir dunia dan paling penting, apa yang kita percaya mampu kita capai. Dan apa yang kita percaya, skim yang akan kita manifestasikan. Bayangkan saya pernah hidup dalam belenggu hutang. Pendapatan tahunan saya hanya setaraf dengan gaji bulanan orang lain. Lama saya tertipu dengan persepsi negatif. Hidup memang susah. Wang tak jatuh dari langit. Hanya orang bernasib baik yang kaya raya. Rasanya familiar, kan? Berapa kerap anda mengulang frasa-frasa sebegini dalam hati tanpa sedar? Berapa kali anda menginginkan kebaikan tetapi terus diiringi tetapi saya mahu pendapatan lebih tinggi tetapi susah sangat. Saya mahu ubah hidup tetapi tak tahu macam mana nak mula. Saya mahu bahagia tetapi macam-macam halangan. Tetapi ini adalah batasan halus yang diwujudkan oleh persepsi kita sendiri dan yang paling bahaya, kita langsung tak menyedari kewujudannya. Ia seakan-akan kebenaran mutlak, padahal sebenarnya hanya corak pemikiran. Skim yang saya temui ketika hidup saya mula berubah. Walaupun pendapatan meningkat, saya masih merasa tidak layak. Seakan-akan ada kuasa gaib menarik kembali setiap kejayaan, mensabotaj setiap usaha. Saya pernah fikir ada yang salah dengan diri saya, tetapi tidak. Yang salah adalah program dalam persepsi saya. Anda mungkin berfikiran positif, mengamalkan afirmasi harian, menekatkan kata-kata semangat di peti ais, tetapi jika di lubuk hati tertanam kepercayaan bahawa wang itu susah nak cari, kejayaan hanya untuk segelintir orang, dan anda tidak cukup baik, tahukah apa yang akan terjadi? Anda akan terus terkapai-kapai, walau berusaha sedaya upaya. Kebanyakan orang cuba mengubah hasil, kerja lebih keras, berjimat cermat, mengikuti kursus. Tetapi mereka tidak mengubah punca masalah, iaitu dalaman diri. Saya pernah membaca banyak buku, menghadiri pelbagai seminar, mendengar ceramah motivasi. Rak buku saya penuh sesak. Tetapi tiada perubahan ketara sehingga saya faham bagaimana persepsi membentuk realiti saya. Saya bukan bercakap tentang perkara mistik atau karut. Ini tentang neuroscience, pengkondisian bawah sedar dan pola pemikiran. Tahukah anda, menurut kajian University Harvard lebih 95% daripada keputusan harian kita adalah automatik. Dipengaruhi oleh corak pemikiran bawah sedar. Ini bermakna, hidup kita bukan dipandu oleh keinginan sedar, tetapi oleh sistem yang tertanam sejak bertahun-tahun lalu, kadang-kadang sejak kecil lagi. Inilah sebabnya mengapa ramai individu cerdas masih bergelut dengan masalah kewangan, rasa tidak bahagia dan frustasi. Ilmu pengetahuan tanpa perubahan persepsi hanya sekadar hiasan. Transformasi bermula apabila kita sedar akan hal ini. Apabila kita mula bertanya, mengapa saya masih hadapi masalah kewangan yang sama walaupun sudah cuba berubah? Mengapa hubungan saya masih berulang corak yang sama walaupun dengan orang yang berbeza? Mengapa dalam hati saya rasa ada sesuatu yang menghalang kemajuan walaupun semuanya nampak baik-baik sahaja? Soalan-soalan ini mungkin menyakitkan, tetapi ia membuka jalan kepada perubahan. Saya sendiri telah mengalaminya. Saya ingat suatu ketika dahulu, saya bekerja keras siang malam, tetapi akaun bank saya masih merudum. Sampai satu hari, saya berhenti seketika. Saya duduk tenang dengan buku nota di tangan dan mula menulis, "Apakah persepsi saya tentang wang? Apa yang telah diajar kepada saya tentang kejayaan?" Apakah perasaan saya bila memikirkan kemakmuran? Jawapannya mengejutkan dan membebaskan. Persepsi bukanlah sekadar apa yang kita fikirkan, tetapi juga apa yang kita rasa sebagai kebenaran. Jika di dalam diri tertanam kebenaran emosi negatif tentang hidup, wang, atau diri sendiri, ia akan terus bermanifestasi, sehingga kita ubah program tersebut. Saya suka ibaratkan seperti termostat. Anda boleh buka tingkap, pasang kipas letak ais di rumah tetapi jika termostat ditetapkan pada 22 darjah tidak lama kemudian suhu akan kembali ke paras yang sama persepsi adalah termostat itu selagi kita tidak memprogram semula hidup kita akan sentiasa kembali ke tahap yang sama contoh yang paling nyata dan memberi impak Oprah Winfrey beliau dilahirkan dalam kemiskinan melampau dianiaya dihina dan diabaikan tetapi suatu hari, beliau mengubah persepsi tentang dirinya sendiri. Beliau meluaskan persepsi dan hari ini beliau antara wanita paling berpengaruh dan kaya di dunia. Beliau tidak mengubah dunia di sekelilingnya dahulu, tetapi dunia dalamannya. Skim sebabnya saya katakan, anda hanya akan mengubah hidup apabila anda meluaskan persepsi, bukan apabila anda mempunyai lebih banyak wang, bukan apabila kerajaan memperbaiki keadaan. Bukan apabila ada orang menolong anda, tetapi apabila anda berazam untuk melihat jauh melepasi apa yang selalu dipercayai. Perluasan ini bermula dengan satu langkah mudah, berhenti menerima sebagai kebenaran apa yang anda tidak pernah memilih untuk percaya. Luangkan masa hari ini. Tulis apa yang anda percaya tentang wang, cinta, kejayaan dan diri anda sendiri. Dan tanyakan Adakah ini benar atau hanya sesuatu yang diulang-ulang sehingga saya percaya? Jawapannya mungkin tidak serta-merta, tetapi apabila ia datang, ia akan mengubah segalanya. Anda bukan sekadar jasad. Anda juga bukan sekadar minda. Anda adalah makhluk rohani yang memiliki akal dan hidup dalam jasad fizikal. Saya pertama kali mendengarnya daripada seorang lelaki dalam satu seminar dan ia membuat saya terkejut bukan kerana impak ayat tersebut tetapi kerana dalam hati saya tahu ia benar masalahnya tiada siapa pernah menjelaskan dengan cara sebegini kebanyakan orang hidup dalam keadaan terpecah belah berfikir satu perkara merasakan perkara lain dan bertindak secara berlainan kemudian mereka keliru mengapa hidup tidak maju mengapa perkara nampaknya serba salah mengapa ada rasa kosong dan terputus hubungan Walaupun semuanya nampak baik di luaran. Pernah rasa macam tu? Pernah alami situasi sebegini? Ketidakselarasan dalaman ini adalah punca utama kegagalan, kekecewaan dan malah penyakit. Orang bangun pagi dan sudah berkonflik, ingin berhenti kerja tetapi takut. Ingin berniaga tetapi masih teragak-agak. Ingin berubah tetapi bertindak seperti biasa. Kenapa? kerana mereka tidak memahami struktur diri mereka. Mereka tidak pernah diajar untuk menyatukan minda, jasad dan roh. Persepsi meluas apabila kita faham bahawa kita perlu menyelaraskan ketiga-tiga aspek ini. Fikiran menghasilkan imej. Perasaan memberi nyawa kepada imej itu. Dan jasad melaksanakan tindakan yang mengubah imej kepada hasil. Tetapi jika ketiga-tiganya tidak selaras, apa yang akan terjadi? Segala-galanya tersekat. Berapa kerap anda membayangkan sesuatu yang hebat tetapi terhenti ketika hendak bertindak? Berapa kerap jasad menentang keinginan minda? Atau lebih teruk, berapa kerap anda bersemangat dengan satu idea tetapi beberapa hari kemudian perasaan itu hilang, seakan-akan lenyap begitu sahaja? Ini kerana roh, iaitu bahagian diri anda yang ingin berkembang, maju dan mencipta, tidak didengari. Bunyi-bunyi ketakutan, keraguan, ketidaktentuan dan penilaian waran telah menenggelamkan intuisi anda. Tanpa pendengaran ini, anda hanya bertindak dengan sebahagian diri atau langsung tidak bertindak. Skim yang saya alami selama bertahun-tahun. Dari luaran, saya nampak berjaya. Bercakap tentang kemakmuran, mengajar tentang perubahan, membantu orang ramai. Tetapi ada saat-saat tertentu di mana sesuatu di dalam diri saya berkata, anda terputus hubungan. Saya sedar, walaupun berjaya dari segi luaran, terdapat konflik dalaman. Saya berfikir tentang perluasan, tetapi merasakan rintangan. Dan sering kali, jasad saya tidak dapat mengikut. Seakan-akan ada break yang tidak kelihatan. Break itu hanya hilang apabila saya menyelaraskan fikiran, emosi dan tindakan. Skim Integrity Saya tidak bercakap tentang moral, tetapi keselarasan dalaman. Jika ini nampak abstrak, mari kita bawa kepada realiti anda. Bayangkan seseorang yang ingin menurunkan berat badan. Mereka menetapkan matlamat, menurunkan berat badan. Skim fikiran. Tetapi apakah perasaan mereka? Kecewa. Frustasi. Penat hanya dengan membayangkan usaha yang diperlukan. Jasad merasakan emosi ini dan secara semula jadinya terus bertindak mengikut program pelama. Mereka kata mahu berubah, tetapi Minda dan Jasad tidak selaras. Hasilnya, mereka berputus asa. Sekarang bayangkan contoh sebaliknya. Michael Phelps, pemenang pingat Olimpik terbanyak dalam sejarah. Beliau bukan sekadar berlatih keras. Beliau memvisualisasikan setiap gerakan merasakan kemenangan sebelum berenang, dan jasadnya hanya mengikut apa yang telah selaras antara minda dan rohnya. Ia satu lanjutan semula jadi. Beliau berenang dengan jasad, tetapi menang dengan persepsi. Skim kuasa memahami bahawa kita hidup pada tiga peringkat. Kita tidak boleh lagi hidup hanya dengan jasad. Kita tidak boleh lagi mahu mengubah hidup dengan berfikiran positif, tetapi masih merasa takut, kita tidak boleh lagi mengabaikan roh, iaitu bahagian paling berkuasa dalam diri. Dan ada satu perkara yang mungkin belum pernah diceritakan kepada anda, apabila kita hanya hidup di alam fizikal, semuanya terasa berat. Kita berjuang untuk mendapatkan wang, berjuang untuk mengekalkan hubungan, berjuang untuk bahagia. Tetapi apabila kita mengakses persepsi rohani, apabila kita faham bahawa kita lebih daripada sekadar jasad, bahawa terdapat kecerdasan tanpa had di dalam diri segalanya berubah frekuensi pernah tertanya-tanya mengapa sesetengah orang nampak tenang walaupun menghadapi cabaran kerana mereka telah belajar menyelaraskan lapisan-lapisan diri mereka berfikir merasakan dan bertindak ke satu arah saya ingin anda renungkan bersama saya sekarang apa yang anda lakukan hari ini yang bercanggah dengan perasaan anda Apakah sikap yang telah anda ambil yang tidak mencerminkan siapa anda sebenarnya? Berapa banyak keputusan yang anda tangguh kerana menunggu isyarat, sedangkan isyarat itu sebenarnya sudah ada di dalam diri anda? Apabila anda menyelaraskan fikiran, emosi dan tindakan, ketakutan berkurang. Kejelasan meningkat. Dan hasilnya menjadi tidak dapat dielakkan. Tetapi semuanya bermula dengan perluasan persepsi. Dengan pemahaman mendalam bahawa kita bukan sekadar untuk terus hidup. Kita di sini untuk mengungkapkan potensi hebat di dalam diri. Dan hanya boleh dilakukan apabila kita hidup dalam kesatuan dengan diri sendiri. Berhenti sebentar. Bernafas. Dan tanya diri, apa yang saya benar-benar inginkan? Adakah saya merasakannya sebagai kebenaran atau sekadar keinginan yang jauh? Adakah tindakan saya selaras dengan keinginan ini atau menjauhkan saya darinya? Analisis diri ini apabila dilakukan dengan ikhlas boleh menjadi permulaan hidup baru dan mungkin buat pertama kalinya anda benar-benar hidup sebagai diri anda. Ada kuasa gaib yang mengawal setiap keputusan, tabiat dan tindakan anda dan bukan, bukannya kebetulan. Ia adalah paradigma anda. Satu pengatur caraan mental yang mendalam, lama, senyap, tetapi cukup berkuasa untuk mengawal semua aspek kehidupan anda tanpa anda sedar. Hanya apabila saya memahami apa itu paradigma, barulah segala-galanya mula tersusun. Sebelum ini, saya rasa seperti terperangkap dalam satu kitaran yang tidak dapat dihentikan. Kitaran di mana, walau saya belajar, berusaha, merancang, hasilnya tetap sama seakan-akan ada sesuatu yang menarik saya kembali setiap kali saya cuba maju saya dapati paradigma itu adalah gabungan kepercayaan tabiat dan corak emosi yang telah ditanam dalam bawah sedar saya sejak kecil dan selalunya paradigma ini bukan milik saya ia dari ibu bapa saya sekolah budaya agama dan masyarakat anda mungkin membesar dengan mendengar frasa seperti wang itu kotor Orang kaya tak masuk syurga. Belajar, bekerja keras dan bersara dengan senang. Idea-idea ini bukan sekadar frasa. Ia seperti kebenaran mutlak dan anda menerimanya tanpa persoalan. Tetapi saya bertanya sekarang, adakah ia membantu anda? Adakah ia membebaskan anda? Ataupun ia hanya meletakkan anda di dalam kotak yang tidak kelihatan yang anda tidak sedar kewujudannya? Saya telah mengalaminya. Saya selalu berulang kali menyatakan keinginan untuk mendapat pendapatan lebih tinggi, berkembang dan membantu lebih ramai orang. Tetapi walaupun dengan niat yang kuat, hasilnya tidak seiringan. Ia amat frustasi. Dan di situ saya sedar, hanya menginginkan perubahan itu tidak mencukupi. Saya perlu memprogram semula paradigma saya. Kerana paradigma itu seperti autopilot. Anda mungkin memegang steering, tetapi jika tidak mengubah laluan GPS dalaman, anda akan kembali ke destinasi yang sama. Dan mungkin anda mengalaminya sekarang. Anda membuat rancangan yang hebat, bersemangat selama beberapa hari, mula berubah. Tetapi kemudian, sesuatu berlaku. Anda mensabotaj diri sendiri. Kehilangan momentum. Kecewa. Berputus asa dan kemudian semuanya bermula semula kitaran ini bukan salah anda ia adalah paradigma yang bertindak ia beroperasi dari bawah sedar anda yang berbeza dengan minda sedar tidak dapat membezakan apa yang realiti dan imaginasi dan yang lebih penting ia tidak menolak apa-apa maksudnya semua yang diterima di bawah sedar anda selama bertahun-tahun sedang membentuk realiti anda pada ketika ini walaupun ia tidak lagi masuk akal. Saya pernah bertemu seorang lelaki yang berkata, saya mahu mengubah hidup, tetapi setiap kali saya mula melakukan sesuatu yang baru, semuanya nampak serba salah. Saya memandang matanya dan berkata, anda tidak gagal. Anda hanya kembali kepada pengatur caraan lama. Dan dia mula menangis. Kerana skim yang sedang berlaku, dia rasa tidak kira berapa banyak usaha, dia sentiasa merosot. Ia mengingatkan saya kepada saat saya sendiri mendapati bahawa saya bertindak seolah-olah ada had yang tidak kelihatan. Saya membenarkan diri saya untuk mencapai tahap tertentu dan kemudian, secara tidak sedar, mula mensabotaj semuanya. Saya bertanya kepada diri sendiri, kenapa ini berlaku pada saya? Adakah saya takut akan kejayaan? adakah saya tidak layak untuk mendapat lebih? Jawapannya terletak pada paradigma. Dan bukan hanya saya yang mengatakannya. Psikologi moden telah pun mengakui bahawa lebih 90% daripada tingkah laku kita adalah automatik, iaitu tidak sedar. Pakar psikologi Gerald Zaltman dari Harvard menyatakan bahawa sebahagian besar keputusan manusia dibuat tanpa disedari secara rasional. Ini mengesahkan apa yang saya katakan selama beberapa dekad, apa yang mengawal hidup anda bukan apa yang anda fikirkan secara sedar, tetapi apa yang terukir di bawah sedar anda. Dan yang paling bahaya, paradigma juga memutar belit persepsi anda tentang diri sendiri. Kita sering terperangkap dalam jerat bisikan negatif, awak memang macam tu, bukan rezeki awak, awak tak cukup bakat, awak tak cukup masa, umur, atau duit. Semua itu hanyalah program fikiran yang tertanam. Kenapa ramai yang berbakat gagal walaupun ada segala-galanya? Kerana mereka tak ubah persepsi diri. Bayangkan Jim Carrey pernah tidur dalam kereta sebelum berjaya. Tapi tahu apa dia buat masa susah? Dia tulis cek berjuta-juta ringgit untuk dirinya sendiri. Dia visualisasikan, merasai dan mempercayainya. Dia reprogram potensi dirinya dan itu ubah hala tujuh hidupnya. Sebaliknya, Mike Tyson, jago tinju hebat, kaya raya, terkenal dunia, tetapi persepsinya tetap sama. Kepercayaan negatif terhadap diri sendiri menjerumuskan dia ke lembah kehancuran dadah, penjara, muflis. Walaupun berjaya di luar, dalamannya masih dipenuhi trauma, kesakitan dan ketiadaan. Inilah hakikatnya, persepsi lebih berkuasa dari logik. Rancangan teliti, Idea Bernas, Strategi hebat, semuanya sia-sia jika persepsi anda bercanggah. Transformasi sejati bukan datang dari usaha, tetapi dari reprogram fikiran. Mula dengan kenal pasti apa yang automatik dalam minda anda. Cuba ini, tulis semua ayat yang anda sering dengar masa kecil tentang wang, kejayaan, cinta dan kerja. Baca satu persatu. Tanyakan, ayat ini membebaskan atau membelenggu saya? Jika membelenggu, gantikan dengan kepercayaan baru. Anda mampu kerana anda bukan apa yang diprogramkan, tetapi apa yang anda sendiri putuskan. Kesedaran inilah yang membawa kebebasan sejati. Alam semesta ini bergetar. Segalanya tenaga, termasuk anda, fikiran anda dan wang yang anda impikan. Rahsia yang mengubah hidup, frekuensi getaran anda menentukan apa yang anda tarik dan frekuensi itu ditentukan oleh kesedaran anda. Kesedaran harian menghasilkan getaran magnet yang tepat, yang menarik apa yang selari dengannya. Saya pernah alami. Saya baca tentang hukum tarikan, pemikiran positif, visualisasi, tetapi hasilnya hampa. Sehinggalah seorang mentor berkata, awak tak tarik apa yang awak mahu, awak tarik apa yang awak jadi. Ayat itu menusuk kalbu, saya cuba nampak kaya tetapi dalaman saya dipenuhi ketiadaan. Ucapkan kata-kata kemewahan tetapi takut tetap menghantui. Alam semesta tak dengar kata-kata tetapi frekuensi emosi di sebaliknya. Getaran bukan suis yang boleh dihidupkan atau dimatikan. Ia pantulan keadaan dalaman, hasil bayangan dalam minda bawah sedar. Jika bayangan itu kegagalan, kekangan, ketakutan walaupun anda inginkan sebaliknya. Getaran dominan tetap akan menarik situasi, orang dan peluang yang mengukuhkan program negatif itu. Pernah lihat orang yang nampaknya ada segala-galanya tetapi selalu sabotaj kejayaan sendiri. Mereka naik, capai kejayaan dan tiba-tiba jatuh. Bukan nasib malang tetapi frekuensi getaran yang kembali ke asal. Bayangan bawah sedar menarik kembali ke zon selesa. Getaran tak mampu menyokong yang baru, maka yang baru tak kekal ramai kecewa dengan afirmasi, visualisasi, teknik motivasi. Mereka rasa ia tak berkesan. Kerana mereka tak ubah bayangan emosi dalaman. Tanpa ubah bayangan, tiada ubah getaran. Tanpa ubah getaran, tiada ubah hasil. Saya pernah alami. Saya buat semua dengan betul, bangun awal, belajar, tulis matlamat, ulang afirmasi. Tetapi ketakutan kegagalan masih ada, dan ia lebih kuat dari kata-kata positif. Saya berhenti kawal permukaan dan mula ubah bayangan dalaman. Saya lihat, rasa dan percaya versi diri yang baru. Barulah semuanya berubah dari dalam keluar. Tubuh adalah alat, saluran getaran. Tetapi asalnya dari minda. Tubuh bertindak mengikut arahan minda. Ubah getaran, ubah tingkah laku, ubah keputusan, ubah tindakan dan ubah hasil. Ini bukan teori, tetapi sains. Fizik kuantum buktikan pemerhati mempengaruhi realiti yang diperhatikan. Partikel bertindak berbeza mengikut jangkaan dan kesedaran pemerhati. Cara anda lihat dunia ubah dunia anda. Untuk lihat berbeza, rasa berbeza. Untuk rasa berbeza, ubah getaran. Getaran tak berbohong. Anda boleh tipu diri sendiri tetapi getaran takkan tertipu. Alam semesta respon kepada apa yang anda pancarkan, bukan apa yang anda kata. Bayangkan orang yang sentiasa dikelilingi peluang, menarik perkara baik tanpa usaha. Kemudian bayangkan orang yang sentiasa bergelut. Bezanya bukan usaha, tetapi frekuensi dan kesedaran mereka. Saya teringat seorang peserta latihan. Dia mahu kejayaan, kemewahan, tetapi bila orang lain berjaya, dia cemburu, mengkritik, curiga. Saya tanya, bagaimana nak tarik apa yang awak tolak dalam hidup orang lain? Dia diam. Dia sedar, bukan kekurangan ilmu, tetapi getaran penolakan yang menghalang kejayaannya. Jika getaran anda bersyukur, penyayang, bersemangat, anda magnet bagi situasi yang selari. Tetapi jika takut, kecewa, bersalah, apa yang akan anda tarik? Mudah. Uji ini, tujuh hari, pilih satu getaran spesifik setiap pagi. Ketenangan, kegembiraan, semangat. Rasa emosi itu. Lakukan seperti ia realiti. Balas cabaran dengan emosi itu. Perhatikan perubahannya. Ia pasti akan berubah. Jangan pandang rendah kuasa getaran konsisten. Getaran tinggi ubah tenaga, hubungan, kesihatan, wang. Ubah persepsi. Ubah persepsi, ubah realiti. Anda tak tarik apa yang anda mahu, tetapi apa yang anda getarkan. Getaran ikut kesedaran. Ubah hidup dengan ubah kesedaran, bukan cuba ubah hidup. Dunia luar adalah cermin. Selagi bayangan dalaman sama, pantulannya pun sama. Fahami ini. Anda berhenti berjuang dengan kesan dan mula ubah puncanya. Jika ini menyentuh hati anda, anda sudah bersedia ke tahap seterusnya. Video seterusnya akan meneruskan perjalanan ini. Klik dan ikuti saya. Terima kasih kerana bersama saya. Jumpa di video seterusnya.